Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mu'alima amalina. Kita baca doa sebelum belajar. Allahumma aftah alayna hikmataka wa insyur alayna ini rahmatika ya Rahman. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Okay, so class, how are you today? How are you today? How to answer? Apa dalam kaitan? I'm fine. Alhamdulillah, I'm fine. Okay. Boleh? Baik. Kalau okay. So, you have your book. Masing-masing ada buku? Tak ada. Ya. Dah buka muka surat page 35. Turn to page 35. Okay. Tengok yang vocab yang ke atas, Mu'alimah nak dengarkan audio ni. Okay. Peach. It's snowing. It's snowing. Okay, one more. Four. Year in, year out. Sing a song. Vocabulary. Autumn. Okay, semua sekali sebut autumn. Autumn. Autumn ni musim? Musim luruh. Okay. Next. Tree. Winter. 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 Musim apa winter? Winter musim? Salji. Musim sejuk. Okay. Lagi. Snowman. Snowman. Snowman tu orang? Orang salji. Orang salji. Spring. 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 Spring tu musim apa spring? Bunga. Musim bunga. Flower. Summer. Okay. Summer. Summer. Musim? Musim panas. Yeah. Beach. Beach tu apa? Pasir. Beach tu pantai. Snowing. It's snowing. Maksudnya salji dah turun. Okey. Nampak taklah ada lagu kat bawah tu? Four Seasons. Nanti Mu'alimah akan bagi
Okay, Malima akan bagi word ni. Okay. Nanti kena salin vocab ni dalam buku. Salin maksud dia. Kasih WhatsApp. Apa dia? Dalam WhatsApp. Ha, nanti dapat apa? File ni dalam WhatsApp, lepas tu salin dalam buku. Autumn maksud dia musim dulu. Dalam WhatsApp. Ya, yeah, winter, musim sejuk. Spring, musim bunga. Summer, musim panas. Okay, kita dengar lagu ni dulu. Dengar elok-elok, mata telinga dengar, mata pandang buku. Yang listen and match and sing for activity one. Okay, now dengar dulu. Activity 1. Listen and match. Then sing. Dapat dengar tak? Dapat. Dapat. Yeah. Okay. Fokus. Telinga dengar. Mata tengok buku. Lepas tu dengar macam mana dia sebut. Tangan tu tunjuk kat mana. Boleh? Okay. Ready? Activity 1. Listen and match. Then sing. Four seasons. It's autumn. It's autumn. It's raining today. Let's go back to school. I want to learn and play. It's winter. It's winter. It's snowing and it's cold. Let's make a snowman. My hands are very cold. Okay.
Okey. Kita dengar lagi. Ayo semua. Okey. Activity 1. Listen and match. Then sing. Four Seasons. It's autumn, it's autumn, it's raining today. Let's go back to school. I want to learn and play. Okay. It's, dia kata it's autumn, maksudnya musim luruh. Dia suruh suaikan yang mana ni, gambar yang mana, A, B, C atau D. Okay, dia cakap it's autumn, dia bagi pembayang yang mana gambar dia. It's raining today, maksudnya hari ni hujan. Let's go back to school. Jom ke sekolah. Okay, I want to learn and play. I want, maksudnya saya nak belajar dan bermain. Gambar yang mana? A, B, C atau D? Gambar yang mana? Gambar? D. Gambar D. Saya dah garis semua dah. Sebab dia kata it's raining today. So kalau dalam banyak-banyak ni yang raining, D. Okay. Dengar rangkap yang kedua. It's winter, it's winter, it's snowing and it's cold. Let's make a snowman, my hands are very cold. It's winter. So yang mana satu winter? B. B. Okay, good boy. B. Okay, rangkap ketiga. Dengar eh. Musim apa? Luruh. Musim luruh, autumn. So, winter. Then, musim salji. Musim sejuk. Musim sejuk. So, there is a snowman. Okay, then spring. Musim bunga. Musim bunga. Good one. Okay, sama. Sama. Musim panas. Yes. Boleh? Yes. Boleh. Berapa season? How many season we learn today? Four season. Number one? Autumn. Autumn. Number two? Aidil? Season winter. Number two? Winter. Season number three? Spring. Season number four?
Summer. Summer. Okay, autumn, winter, spring and summer. Okay? Boleh? Boleh. Okay. Lepas tu, untuk yang untuk nak buat tugasan, nanti Mak Alimah akan bagi dalam WhatsApp nanti. Boleh? Kita belajar 4 season sahaja hari ni. Apa dia idea? Tak dengar idea? Okay, tengok yang ni dan tengok dalam buku tadi. 4 season. It's apa yang pertama ni? Dalam buku teks tadi page 35 autumn. It's autumn. So it's autumn. It's apa ni? Ha, macam tu. Nanti salin dalam buku yang macam ni boleh? Okay. Dan ni autumn. Apa dia? Kalau hot ni apa hot? Hot autumn ke winter atau a spring or summer? Sama. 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 Good. Okay. If snowman? Huh? Snowman? Snowman. Winter. Snowman winter. Snow? Snowman. Winter. Winter. Cool. Winter lah. Flowers. Spring. Fall leaf. Ah? Kalau fall leaf. Autumn. Halloween. Halloween. Summer. Okay, beach. Sama. Okay, tu je. Nanti dah tulis dalam buku, tulis macam tu. Boleh? Boleh. Okay. Apa dia tugas ni kena buat tadi? Salin vocab ni. Lepas tu, buat jawapan yang ni. Lagu ni dengan four season ni. Boleh? Boleh. Mak Alimah. Ya? Yeah. Semua soalan tu kena tulis dalam buku tulis ke? Haa, tulis jawapan je. Oh. Haa, kalau yang ni tulis jawapan je. Dan ni kena salin kalau yang ni. Kalau vocab ni kena salin. Contohnya autumn, musim luruh. Winter, musim sejuk. Boleh? Boleh. Faham? Boleh. Okey, good. Okey, lagi sekali Mak Alimah tanya. Hari ni berapa season? How many seasons we learn? Number one. Number one. Season apa? Season apa tadi? Autumn. Then winter. Spring and summer. Okay. Boleh? Boleh. Okay. InsyaAllah itu sahaja untuk hari ini. Nanti boleh makan masukkan word tu dalam WhatsApp group. Boleh? Boleh. Okay. Okay. InsyaAllah itu sahaja kelas hari ini. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Doa.
doa selepas belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma alam sani wadzu ilayya fi waqti hadzihi la tansini wala tansini syai'an amin. Oke, itu sahaja. Bye.